Seterusnya, kita ke Negeri Sembilan yang menumpukan laporan mengenai penilaian Inspektorat Khas terhadap semua agensi kerajaan peringkat persekutuan dan negeri. Jadi apakah tujuannya? Kita terus saja bersama Syafiq Azrul Zafri di sana. Silakan. Terima kasih rakan tugas di Studio 3 Angkasa Puri. Pematuhan secara menyeluruh memberi impak positif terhadap keselamatan, imej pentadbiran dan sistem penyampaian sekaligus meningkatkan tahap keyakinan serta kepercayaan rakyat. Malah dengan penilaian Inspektorat Khas, ia dapat meningkatkan tahap keselamatan perlindungan di semua kementerian, jabatan dan agensi kerajaan. Laporan Nur Julizan Mohd Zain. Anugerah Khas Keselamatan Perlindungan ini telah diperkenal sejak 2012. Penilaian inspektorat dilihat daripada beberapa aspek antaranya keselamatan rahsia rasmi, komitmen pengurusan dan komunikasi serta pengurusan kesinambungan perkhidmatan. Hasil daripada inspektorat ini didapati bahawa semua daripada 8 agensi itu dapat mencapai tahap yang memberangsangkan dari segi aspek pengurusan keselamatan perlindungan. So daripada inspektorat ini ataupun kebanyakan orang yang panggil audit lah, tapi kami ni inspektorat, kami orang kata apa, melaksanakan pemeriksaan, seterusnya memberikan khidmat nasihat bagaimana melaksanakan satu-satu perkara itu supaya lebih baik. Keselamatan perlindungan memerlukan rangkaian sistem yang baik serta jalinan kerjasama daripada semua penyewa awam dalam mengekalkan tahap keselamatan yang tinggi di setiap agensi kerajaan. Kriteria yang dilihat agak sukar dicapai semasa penilaian dilaksanakan ialah cara menguruskan dokumentasi. Justru, kepentingan keselamatan perlindungan perlu menjadi amalan penjawa awam dalam menjalankan tugas harian. Inspektorat sebegini memang perlu bagi setiap jabatan sebab dia sedikit sebanyak telah meningkatkan kita punya kesedaran sebagai agensi kerajaan yang banyak rahsia-rahsia kerajaan yang perlu kita simpan. So dengan adanya inspektorat sebegini, dia akan lebih memahirkan kita as agensi kerajaan ni dalam menjaga maklumat, keselamatan dokumen, keselamatan peribadi dan keselamatan pejabat itu sendiri. 5 agensi memperolehi tahap pencapaian cemerlang bertaraf 5 bintang dengan markah melebihi 95%, manakala 3 agensi lagi memperoleh pencapaian pada tahap baik dengan penarafan 4 bintang. Anugerah Khas Keselamatan Perlindungan diadakan bagi memberi pengiktirafan kepada peringkat kementerian, jabatan serta agensi kerajaan sebagai satu motivasi kepada semua penjara awam untuk memelihara tahap keselamatan fizikal, rahsia rasmi kerajaan serta aset-aset kerajaan. Dalam pada itu, Anugerah Khas Keselamatan Perlindungan merupakan anugerah duit tahunan. Ia diberi kepada agensi kerajaan yang mematuhi peraturan keselamatan perlindungan ditetapkan termasuk menggalakkan pembudayaan persekitaran sistem pengurusan keselamatan perlindungan kondusif. Yang didapati yang paling banyak sekali daripada hasil inspektorat ini adalah berkaitan dengan dokumentation, cara kita nak menguruskan dokumentation. Apa yang kita perhatikan, satu-satu prosedur itu tidak dapat diikuti, bukan tidak dapat. Maksud dia ada amalan-amalan yang lama, amalan-amalan lama yang masih diguna pakai. Yang ini yang kita berusaha untuk memastikan bahawa semua agensi-agensi kerajaan ini mengikut kepada prosedur yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan lah. Pengurusan keselamatan perlindungan merujuk kepada langkah-langkah keselamatan yang boleh diambil untuk melindungi aset. Sistem keselamatan perlindungan yang menyeluruh perlu mengandungi elemen keselamatan fizikal, dokumen, peribadi dan teknologi komunikasi maklumat. Secara amnya, ini pertama kalilah pejabat KPDN HEP Negeri Sembilan menyertai anugerah khas Inspektorat Keselamatan Perlindungan yang diadakan pada 2017. Jadi pertama kali dan kalau ikutkan keselamatan perlindungan ni memang kita amalkanlah. Cumanya dengan adanya inspektorat ataupun audit ni, dia jadi check and balance pada kita lah ataupun agensi-agensi kerajaan. Pada tahun ini, 10 agensi kerajaan di Negeri Sembilan terlibat dalam Anugerah Khas Keselamatan Perlindungan.
Setakat ini sahaja Fokus Negeri 9 kembali ke Angkasa Puri bersama rakan tugas untuk laporan lain N5.